Saya pantun sedikit, leh dari pekan kili berjalan kaki menuju ke Lepanto. Hari ini saya senang hati soalan saya nomor satu. Okey, uh, soalan saya uh, yang berma uh, yang Menteri saya ingin memohon minta Perdana Menteri menyatakan apakah puncak solon-solon uh, calon-calon yang telah lama memohon pekerjaan dengan dengan dengan, dengan Suruhan Jaya Pemerintahan Awam uh, khasnya pada gerjuan-gerjuan yang lepas pasti. tidak pernah dipanggil atau lama tidak dipanggil untuk bertemu juga oleh demikian saya mohon uh, penjelasan atau minta macam bagaimana diambil untuk kerjaan menyelesaikan perkara ini. Kian. Terima kasih Tuan Sri Yang Dipertua, terima kasih Yang Berhormat dari Lubuk Antu. Apabila Yang Berhormat dari Lubuk Antu mengatakan dia nak berpantun, saya takut dia menggunakan pantun Iban. Sebab dia ni Iban. Sebab kalau pantun Iban, lama sikit, sampai 10 minit, 15 minit. Yang kedua, dia macam orang menyanyi lah. Tapi nasib baik dia gunakan style berpantun Melayu. Tan Sri yang dapat tua. Untuk <laughs> untuk makluman ahli yang berhormat, setiap tahun SPA ini menerima begitu tinggi permohonan dari calon-calon yang hendak berkhidmat dengan uh, SPA Malaysia. Namun peluang pekerjaan tetap terutama sekali begitu terhad yang di, yang wujud setiap tahun. Sebagai contoh, pada tahun 2015, SPA telah menerima sebanyak 1.63 juta permohonan. Namun kekosongan jawatan untuk pelantikan tetap keperkhidmatan awam hanya sebanyak 24,606 sahaja. 1.63 million versus 24,600 plus. Manakala bagi tahun 2016 pula, sebanyak 1.56 juta permohonan telah diterima namun kekosongan untuk pelantikan tetap di bawah SPA hanya sebanyak 25,046. Sungguh pun begitu, jika dilihat dari sudut yang lain, jumlah permohonan yang tinggi ini memberi peluang kepada kerajaan untuk memilih hanya calon yang berkualiti sahaja untuk dilantik ke dalam perkhidmatan awam. Sehubungan dengan itu, proses tapisan yang ketat telah dilaksanakan oleh SPA. Pada masa ini, SPA telah melaksanakan kaedah pengambilan yang dikenali sebagai My Recruitment terhadap sebahagian besar skim perkhidmatan bagi memilih calon yang terbaik. Kaedah ini memerlukan calon melalui empat proses saringan iaitu satu tapisan awal, kedua peperiksaan online, ketiga penilaian kompetensi ataupun asesmen uh, kompetensi dan uh, yang keempat temuduga. Calon-calon yang tidak melepati tapisan awal tidak akan dipanggil untuk menduduki peperiksaan online. Manakala calon yang tidak melepasi peperiksaan online tidak akan dipanggil untuk mengikuti penilaian kompetensi. Dan begitu juga calon yang tidak melepasi penilaian kompetensi tidak akan dipanggil temu duga. Apa ini bermakna ada empat proses ini. Siapa yang tidak menghadiri proses pertama tidak akan dipanggil ke proses yang kedua. Yang tidak hadir proses yang kedua tidak akan dipanggil ke proses yang ketiga dan yang tidak hadir dalam proses yang ketiga tidak akan dipanggil ke proses terakhir iaitu temuduga. Pada tahap tapisan awal, permohonan calon di dalam sistem SPA akan ditapis secara berkomputer berdasarkan kriteria tertentu yang ditetapkan dalam skim perkhidmatan. Kriteria-kriteria tersebut akan disesuaikan secara khusus bagi sesuatu jawatan. Contoh kriteria tapisan berumat, awal adalah seperti berikut yang Berhormat Menteri panjang lagi. Oh. okay. yang uh, yang, yang jawapan sebakinya itu antara saja kepada Yang Berhormat daripada Lembaga uh, Kanto. kalau macam tu saya bagi yang Berhormat uh, jawapan seterusnya secara bertulis. Sila Lembaga Kanto soalan tambahan pertama 30 saat. Menteri jawab 2 minit 30 saat. Sila. Terima kasih. Yang Tuan Tan Sri. Soalan tambahan, apakah ciri-ciri seorang calon yang dicari oleh SPA untuk dilantik dalam pematan awam? Ada beberapa ciri yang kita lihat. Uh, seperti keterampi. Ini adalah selain daripada CGPA dan sebagainya. Dari selain daripada kelulusan akademik uh, pemohon. Ber, dia mesti dilihat semasa temuduga, especially ya, berketerampilan. Berketerampilan. Yang kedua, semasa interview juga akan dinilai sama ada calon ini uh, mahu bekerja secara berpasukan. Ketiga, sama ada beliau ada ciri-ciri kepemimpinan. Jati diri adalah juga satu daripada ciri-ciri yang kita lihat dan profesionalisme beliau. Begitulah cara kita membuat analisa sama ada, sama ada orang itu betul-betul layak diambil sebagai pegawai ataupun pekerja di perkhidmatan awam Malaysia. Oleh kerana begitu ramai yang memohon, agak senang kita memilih siapalah yang terbaik dalam kumpulan tersebut. Sekian, terima kasih. Rabakan. 30 saat. Tuan Speaker, saya bersetuju dengan Menteri. Banyak permohon daripada jawatan yang kosong. Tetapi ada kalanya yang layak tidak dapat. Kerana yang layak ini tidak dapat kerana tidak ada kenalan. Sekusakat menteri Ada orang-orang kenamaan yang beri sokongan Jadi kalau ini ber, ber, terjadi Tentu kita punya masalah Jadi bolehkah menteri jelaskan Adakah perkara begitu Yang berhormat Melalui saya Tidak ada Melalui pegawai-pegawai Kalau dia sembunyikan dari saya Saya pun tak tahu Tapi setahu saya Memang yang kita pilih ialah yang terbaik. Seperti saya katakan tadi, agak senang memilih mengisi 25 ribu dan 30 lebih ribu ini dari sejuta setengah ataupun lebih calon-calon yang wujud. Jadi memang ramai yang balik menangis kerana tidak dibagi tawaran dan tidak diberi tawaran. Sekian, terima kasih.